الله أكبر الله أكبر Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh saya duduk? Muka awak family. Pernah jumpa dekat mana? Awak? Ya. Kenapa awak pilih saya? Itu soal hati, Suri. Malangnya saya ni tak pandai nak terjemah rasa hati saya ni dalam bentuk kata-kata. Tapi apa yang penting, itu jodoh dari Tuhan. Awak takut tak sebenarnya? Yalah, nanti apa orang kata? Masuk Islam sebab nak kahwin, bukan sebab Islam tu sendiri. Awak pernah dengar tak pasal arranged marriage? Bercinta lepas kahwin? Betul. Kalau dengan manusia ni kita boleh bercinta lepas kahwin, kenapa tak dengan Tuhan? Okey, okey. Like that. Pandai. Pandai. Sekir. Someone pernah cakap, Allah sayangkan hambanya. Betul. Tapi kenapa kita akan dihukum di akhirat nanti for all of our wrongdoings? Not necessarily kita kena hukum hanya dekat akhirat. Boleh jadi kita kena hukum dekat dunia ni juga. Dan kita dihukum pun sebab dia sayangkan kita. Macam parents kita. Denda kita masa kecil-kecil dulu. Kan? Saya tak ingat. Tapi kenapa Allah ciptakan kejahatan tu in the first place? Tanpa kejahatan, kita tak akan kenal kebaikan. Tanpa hitam, kita tak kenal putih. Tanpa pahit, kita takkan kenal manis.
Kita hanya perlu memilih. Tapi tak semua pilihan yang kita buat tu betul. Saya suka cara awak cakap. Familiar. Awak? Ya. Satu hari nanti kan? Saya nak awak selalu bawa saya pergi ke masjid. Boleh. Dan saya nak tanya soalan macam-macam dengan awak. Tanyalah awak. Saya harap awak tak muak dengan soalan saya. Janji tak muak. Betul eh? Betul. Okey, tengok. Cepat. Oh, kau dah. Okay. Suri. Nah, Suri. Jom. Kenapa ni? Tak. Suri ni. Dia cakap muka Angah. Cara Angah cakap familiar. InsyaAllah, Ngah. InsyaAllah. Suri. Jom. Suri. Saya akan selalu bawa awak ke masjid. Saya akan jawab segala soalan-soalan awak. Kerana awak Suri. Awak akan selama-lamanya jadi Suri saya.